عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد سيدنا النبي أبي الوسام شهودين سيدنا رحمة الله عليه وسلم موبلا تفسير نصية يقوم بات لسورة طه يتوفن الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya wa man ya'tihi mu'mina qad 'amila ssalihati fa ula'ika lahumud darajatu l'ula jannatu 'adnin tajri min tahtiha l'anharu khalidin fiha wa dhalika jazaa'u man tazakka summun yasar datang kepada Rabbnya dalam keadaan rusuk maka sungguh baginya azab neraka jahannam yang tidak mati yang itu terus merasakan azab dalamnya dan tidak boleh hidup Untuk bertawabat kepada Allah SWT Tapi barang siapa yang datang kepadanya dalam keadaan beriman Yang telah mengerjakan kebaikan Maka mereka itulah orang yang memperoleh jajat yang tinggi Yang itulah syurga-syurga aden Yang mengalir di bawahnya sungai-sungai Mereka kekal dalamnya Itulah balasan bagi orang yang menyucikan hati Bagi mereka yang menyucikan diri Tentang anda nampak dari dua Dari konteks ayat ini Bahawa termasuk bahagian selengkapnya dari nasihat yang diberikan oleh para ahli kepada Firaun nampaknya. Memanglah di pandangan pertama mengatakan ini merupakan takkid, ini merupakan penjelasan daripada Allah SWT tapi pandangan kedua mengatakan ini hujah yang dikemukakan dengan beraninya oleh ahli sihir selepas yakin mereka akan mati sebagai syahid. Jadi mereka memperingatkan Firaun terhadap muka dan juga kesan Allah SWT yang kekal yang abadi. Mereka mendorong Firaun supaya memohon kepada Allah pengampunan. Dan di sini digunakan ayat Innahu ma ya'tira bahu mujrima tuan, tuan perkataan mujrim ini perkataan yang cukup menakutkan bagi mereka yang faham Siapa yang datang dengan bau dosa yang besar Seolah telah memisahkan dirinya daripada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana perkataan ini terlihat dalam Kamus-kamus sebagai contohnya Boleh tuan-tuan lihat dalam kamus Al-Farid Kalau kamus bahasa Arab yang lengkap Memang fradat al Quran Perkataan jurumun ini mewujud kepada buah yang dipetik pokoknya makna seorang melakukan dosa seorang so, eh, yang mujrim dia telah memisahkan dirinya daripada Allah SWT kesan daripada jauh daripada Allah SWT ini menyebabkan hidupnya sudah tidak tenteram lagi dia sudah tidak berada dalam hidupnya tidak ada satu yang dapat memberi ketenangan kepada hatinya orang yang mencuri sebagai contoh orang yang hidup menindas orang lain orang yang hidup mencuri orang yang hidup berzina orang yang hidup makan riba, hidupnya makin hari makin sempit dunia yang luas menjadi tertekan baginya Dia tidak akan menjadi aman duduk dalam dunia yang dihidup tuan -tuan. Itu perkataan mujrim Dia nak pergi semayang pun Ada perasaan malu dalam dirinya Sehingga dosa sesetengah mereka ni Nak melakukan ketaatan pun Kerana hati sudah jauh daripada Allah SWT Tiada lagi ikatan sama sekali dengan Allah Maka dia merasakan malu Malu nak pergi semayang Jumaat Lantas dia pergi menghabiskan masa mengecat rumah tengah hari La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ya, inilah perkataan jurm Jari iman Tuan-tuan, inilah hati dan dikasih Allah Jadi Apa yang sedang kita bincangkan di sini Ali adik saya Berkata dengan penuh keyakinan Kepada Fir'aun dengan penuh berani Kalau sebelum ini semuanya takut Nampaknya iman menjadikan mereka berani tuan -tuan. Iman Menyebabkan seorang itu jadi berani Jadi mereka sekarang Yakin akan menghadap Allah SWT Dan dalam umur yang berbaki itu Yang tersisa yang tinggal sikit itu Diingatkan selama Orang yang mati dalam neraka jahannam besok Mereka tidak mati Di seksa dalam neraka jahannam Mereka tidak mati Fa'inahu Fa'inah lahu jahannam La ya mutu fiha Wa la yahya Fa'inah lahu jahannam Kalau kita belajar bahasa Arab Lahu di sini memang huruf jar Fa'inah lahu Lahu jahannam Ini dia bahasa Arab Khabar Mukaddam Lahu Jahannam Jahannam lahu Tapi di sini jahannamu lahu Asalnya Tapi fa'inah jahannam Isim inna mansub ini dari sudut bahasa Arab boleh belajar Tapi Lahu yang dimaksudkan di sini Adalah menunjuk pada tuan-tuan yang boleh katakan Lahu lam untuk menunjuk pada istihqaq Istihqaq maknanya jahannam itu hanya milik mereka sahaja Orang yang hidupnya mujrim Maka nak ke jahannam itu menanti-nanti ketibaannya ke sana nanti Sesuatu tuan-tuan yang dimulai kat Rasulullah Kalau kita perhatikan surah Fatir pula, ayat 36 La yuqda alaihim vayamutu Wa la yukhafafu anhum min azabihah Kadzalika najzi kullu kafur. Mereka tidak binasakan hingga mereka mati dan tidak boleh ringankan daripada azabnya demikianlah kami balas setiap orang yang sangat kafir. Dulu kita pernah bincang dengan surah Al-A'la. Wa yatajannabuha al alladhi yasla an-nar kubra thumma la yamut fiha wa la yahya. Orang yang celaka itu orang kafir Ini akan menjauhi peringatan Jauhi peringatan Itulah orang yang akan masuk ke api yang besar Alladhi yaslan nar al-kubra Selanjutnya dia kat sana nanti tidak mati dan tidak boleh hidup Kenapa tuan-tuan? Kerana seperti yang dijelaskan oleh para ulama hadisi Daripada hadis-hadis Mereka yang diumbankan ke neraka itu Kulit mereka dibesarkan Tubuh mereka dibesarkan Dan kerana lebih dibesarkan lebih banyak anggota yang akan merasai kesian Kesiksaan penyakit sakitnya neraka itu membakarnya tuan-tuan Orang kurus dan orang gemuk sebagai contohnya Orang yang gemuk tentulah lebih sakit Daripada orang yang kurus Kerana orang gemuk lebih banyak dagingnya Maka begitulah Manusia di akhirat kelak -akhir akan dibesarkan Kepada saiz Nabi Adam yang awal dahulu Maka mereka akan Menghasilkan keadaan tidak mati Dan tidak boleh hidup so, Sebab kalau kita berhati dengan surah Az-Zukhruf Ayat 37 وَنَادَوْا يَا مَالِكُ لِيَكْضِي عَلَيْنَا رَبُّكُ قَالَ إِنَّكُمْ مَاكِسُونَ Ahli neraka ni akan berseru kepada malaikat wahai malaikat Malik biarlah Tuhan kamu matikan saja kami ni teruk kami kena seksa Malaikat Malik akan menjawab sungguh kamu akan tetap tinggal dalam neraka ini kamu tidak akan mati la fiha wala yahya kamu tidak mati tidak hidup berada dalam keadaan terumbang ambing seperti itu Tentu ada mengenai yang lebih jelas Sehingga kalau kita perhatikan dalam sahih Tafsir tafsir Qasir sebagai contohnya فترواية الإمام أحمد بن حنبل هي أبو قدري رضي الله عنه. وهو نبي قلنا مسبب أما أهل النار الذين هم أهلها فإنهم لا يموتون فيها ولا يحياون ولكن ناس تصيبهم النار بذنوبهم فيميتهم إماتة حتى إذا ساروا فعمن أذن له في الشفاعة فجيء بهم ضبائر الضبائر فبثوا على أنهار الجنة فيقال يا أهل الجنة أفيضوا عليهم فينبتون نبات الحبة takun fi jamil sayy takun fi hamili sayy hamili sayy qala fa qala rajul an yaqum ka rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad kana bil Ada adapun guna Iaitu orang yang menghuninya semuanya mereka tidak mati dalamnya tidak boleh hidup tapi sebagian mereka ada orang-orang yang terkena api lantaran dosa-dosa mereka lakukan di dunia dahulu Niwa orang beriman mereka keadaan mereka telah menjadi seperti arang lalu diizinkan keluar nakal dengan syafaat mereka dibawa pergi secara berkelompok Baba'ir, Baba'ir Lantas mereka pun masuk ke dalam sungai-sungai syurga Kemudian dikatakan bahawa kumul syurga Siramlah mereka dengan air sungai Lalu orang yang di atas seperti arang hangus dibakar ini Tumbuh semula seperti benih yang tumbuh di tanah Bekas terkena banjir Itulah badan mereka kembali semula kepada keadaan asal dengan cepat Di antara mereka ada yang mengatakan Seakan-akan Rasulullah SAW saat itu berada di daerah pedalaman jadi tuan-tuan yang -tuan, dimulakan sekalian di sini disifatkan ahli neraka ni keadaan mereka amatlah teruk sekali. Ada di kalangan neraka ni orang-orang beriman tapi kerana dosa-dosa besar mereka lakukan, mereka layak dihukum terlebih dahulu sebelum mendapat syafaat, sebelum diberikan kebebasan daripada neraka untuk masuk ke syurga. Tapi keadaan mereka masya-Allah hanya Allah yang tahu. Hangus terbakar seperti arang keadaan mereka. Seterusnya dalam ayat yang disebut lagi oleh Allah SWT di atas lisan Ahli Sihir ini وَمَا يَأْتِي مُؤْمِنًا قَدْ أَمِنَ الصَّالِحَاتِ فَأُولَا إِكَ لَهُ تَلَا جَلَتُ الْعُلَى Siapa yang datang kepada Allah dalam keadaan beriman, dia telah mengerjakan kebaikan Maksudnya mereka yang menghadap Allah SWT pada hari pembalasan nanti dalam keadaan hatinya ikhlas Hatinya tawhid yang benar, akidah yang benar Faulah ikalah mudah raja tuh. Mereka itulah orang yang akan mendapat darjah yang tinggi Itulah syurga yang memiliki tingkat-tingkat yang tinggi Bilik-bilik yang aman Tempat-tempat yang hebat Imam Ahmad mengibatkan di sini pula tuan-tuan Dalam satu hadis oleh Ubadah bin As-Samit Daripada Nabi SAW Beliau mendengar Nabi SAW Al-Jannatu mi'atu darajatin Ma baina kuli darajatini Darajataini kama baina sama'i wal ar Wal firdausu alaha darajatan Wa minha takhruj al-anharu al-arba'ah Wal arju fawkaha Wa ila sa'altumullah Fas'alu al-firdaus ...surga tu ada 100 tingkat tuan-tuan... ...antara setiap dua tingkat... ...jaraknya seperti langit dan bumi... ...masya Allah... ...bayangkan tuan-tuan... ...kita beli sebuah rumah... ...kita rasa luas dah... ...kita pergi ke tempat-tempat orang yang mewah... ...kita dapat berfikir... ...masya Allah... ...luasnya rumah kamu... Akan... ...pergi pula ke sana... ...masya Allah... ...lebih luas... ...bayangkan tuan-tuan... ...kalau manusia boleh bina seluas itu... ...akal... ...logik... ...tidak akan mampu menolak adanya satu yang sangat luas seperti luasnya syurga yang Allah peruntukkan ini. Agar bolehlah tuan-tuan. Jadi antara dua tingkat syurga ni seperti langit dan bumi. Firdaus adalah syurga yang paling tinggi dari situ ter terbitlah empat sungai. Sungai susunya, sungai araknya, sungai madunya dan sungai yang bersihnya, sungai yang apa yang dipanggil sebagai Mak lahir asin Sungai yang Apa kita boleh sebut Air jernihnya Air mineralnya Dan arash Sehingga sana Allah SWT berada di atas Jika kamu mohon pada Allah Maka mohonlah syurga firdaus Hadis ini diberikan juga oleh Imam Tirmizi Lagi tuan-tuan Penjelasan tentang syurga yang Allah sediakan ini Seperti riwayat Bukhari dan Muslim Inna ahla illiyina Latarawna min fawqihim Kama yatarawna kawqab al-ghabir في أفق uf, في أفق السماء لتفاضل ما بينهم قالوا يا رسول الله تلك منازل الأنبياء قال بلى والذي نفسي بيدي رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين Sungguhnya penghuni alien itu syurga benar-benar dapat melihat siapa yang ada di atas mereka Sebagaimana kamu lihat bintang yang melintas di ufuk langit Dan tak adanya perbezaan keutamaan, kedudukan di atas mereka Mereka berkata, wahai Rasulullah, itukah tempat-tempat para Nabi? Baginda menjawab, tentu tapi selain para Nabi pun boleh masuk ke dalam ni Demi yang jiwaku ada di tangannya Mereka adalah orang-orang yang beriman kepada Allah Dan membenarkan para Rasul Dalam hadis yang lain tuan-tuan Nabi menyebut Semuanya Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhu benar-benar termasuk di antara mereka Dan keduanya merasai kenikmatan Lihat Jadi Allah gambarkan di sini lagi Kata-kata lisir ni dalam pandangan kedua Pandangan pertama kita dah jelaskan ini merupakan firman Allah SWT Karena pandangan kedua mengatakan Ia adalah penjelasan ahli sihir yang berani Itu tuan-tuan Kita beriman kepada Allah SWT Dengan penuh ikhlas Tawadu khusyuknya Mohon kepadanya Bimbingan selalu Allah akan beri ilham Bagi kita tuan-tuan Untuk berkata perkara yang benar Amat penting kita jadi pemimpin Untuk berkata perkara yang benar Kata-kata kita menyelesaikan masalah Bukan menambah masalah saya nak bawa gambar kisah ini Kisah ini beri tuan-tuan Kisah tentang Imam Ali Karamallahu wajah Sahabat yang hebat ini Yang ilmunya Cukup dipuji oleh Nabi sendiri dan para sahabat Sebagai contoh Sayyidina Umar Khattab RA pernah berkata Aku berlindung kepada Allah Dari kehidupan dalam satu golongan manusia Yang tidak ada orang seperti Ali dalam ini Ini kata-kata siapa tuan-tuan? Kata, -kata, siapa, tuan -tuan? kata oh, Sayyidina Umar Khattab RA Muji Sayyidina Ali ini juga menampakkan tawaduknya Sayyidina Umar sebenarnya. Bukanlah kata-kata Sayyidina Umar itu menampakkan Sepertinya Sayyidina Umar yang jahil Sayyidina Ali itu alim sangat Seperti difahami oleh sesetengah golongan rawafib Syiah Jangan buruk sangka lah kepada para sahabat tuan-tuan Tak guna amalan tuan-tuan ni buruk sangka dengan para sahabat tau Dalam satu luayat Imam Ahmad Menceritakan dalam manaqib Sayyidina Ali Bahawa Nabi telah mutus Sayyidina Ali pergi ke Yaman jadi sana ada empat orang yang jatuh dalam sebuah lubang Dalam tu ada singa Orang pertama jatuh Dia sempat bergayut dengan kawan yang kedua Yang kedua pula jatuh Dia sempat tarik kawan yang ketiga Yang ketiga jatuh Dia tarik tangan yang keempat Yang keempat tidak menarik tangan sesiapa Jatuh empat-empat menjadi korban sang singa Dalam liang lubang tersebut Mati keempat empat-empatnya tuan-tuan Maka Waris-waris mula bersisik dan hampir-hampir berkelahi tentang Kes tersebut Sayyidina berkata nanti aku akan tetapkan hukuman Sayyidina diutus sebagai hakim Orang hakim ni Nabi jauh Dekat utara sana, dekat Madinah Tak ada kemudahan nak menghubungi tuan-tuan Macam telefon ke apa, tak ada Sayyidina kena buat keputusan Salim Ali Kalau Allah wajah berkata nanti aku akan Beri keputusan Sayyidina pun mengatakan Ketika nak dibayar Diyat, diyat ni maknanya adalah ganjaran balasan apa kita nak panggil tebusan ke bayaran balik ke macam ada takaful ke Macam ni seperti itulah dalam Islam ada diat dia bagi dia ada tuan-tuan dia dia sama tu spelling bunyi pronunciation yang lain sekarang sekali kalau Allah wajah telah mengumpulkan kabilah-kabilah yang empat ini warak dari kabilah masing-masing sekali telah berputusan lelaki pertama hanya dapat seperempat dia dia yang kedua Yang menarik kawannya tiga orang Menarik kawannya dua orang lagi tu Mendapat sepertiga Yang ketiga menarik kawannya seorang lagi jatuh Dan tak oleh singa dalam lubang tersebut Dapat setengah saja Dan yang tak tarik sesiapa tu Dapat dia yang sempurna Dia ni adalah satu anugerah diberikan kepada Orang yang mati kerana pembunuhan Seperti ni lah oh, tuan-tuan Mohon tak sengaja ke Sengaja ke bayang baliknya 100, 100 ekor unta Tu dia yang sempurna jadi kalau dapat satu per empat, dua per lima lah Seper tiga berapa Seper dua berapa Dan penuh dapat berapa Lalu kabilah-kabilah ni tak berhati Mereka kata kami tak berhati hati dengan keputusan Wahai Ali Akhirnya mereka mendapat peluang bertemu dengan Nabi SAW Dekat dengan makam Ibrahim Waktu Nabi melaksanakan ibadah haji Mereka menceritakan peristiwa yang berlaku Nabi pun duduk temenuh kemudian Lantas Nabi pun diwahyukan Allah SWT Keputusan yang benar adalah keputusan yang Ali telah putuskan. Tentu lihat, pengajaran, balasan dan kematian itu dibayar sebanyak 100 ekor unta. Ini tentu ini adalah kebijaksanaan ilham yang Allah berikan kepada seseorang manusia. Jadi kerana ikhlas, ahli sihir ini sekarang mendapat ilham daripada Allah SWT lantas dia bercakap dengan orang yakin kepada Fir'aun. kata-kata ini makin membungkamkan Fir'aun. InsyaAllah kita akan lihat dalam kuliah akan datang, lanjutan daripada dialog ini. الله أعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته